keganasan rumah tangga di Selangor. Ketua Polis Selangor Dato' Husin Omar Han berkata, berdasarkan statistik menunjukkan semak 944 kes dilaporkan pada 2020, 2021 1,713 kes, 2022 1,284 kes dan sehingga April pada tahun ini merekodkan 423 kes. Katanya antara daerah yang mencatatkan jumlah tinggi bagi kes tersebut termasuk Petaling Jaya, Kajang, Gombak dan Hulu Selangor. Husin menjelaskan kebanyakan mangsa adalah wanita yang bukan sahaja didera secara fizikal sehingga melibatkan kecederaan parah dan kematian malah turut dari segi mental. Ujarnya, polis khususnya turut mempunyai konselor dalam membantu rawatan emosional selain disediakan pihak hospital dan pertubuhan bukan kerajaan NGO. Dalam pada itu, beliau bagaimanapun menegaskan jumlah laporan itu secara tidak langsung menunjukkan tahap kesedaran masyarakat semakin tinggi bagi mengelakkan kes keganasan rumah tangga menjadi semakin parah.